balik nih. Yang ini duduk di sini. Ada nak ambil ni. Ha. Mana? Bubur ni. Nanti dia sabar. Cukup dah. Lepas tu bubur. Dah tak payah dia kena bubur air dulu. Warna bubur air lah. Bubur kan bubur air. Ya tak? Buka gitu. Boleh, yang lain boleh buat yang kali pula kan? Lepas tu bubur yang ni setengah sudu.